Okay alright then uh, next one uh, nak start numbering kita akan start numbering daripada sebelah hujung tak kisahlah hujung mana pun tapi yang pastinya make sure dia punya substituent tu dapat number yang rendah. Okay uh, so itu yang kita prefer lah okay and then setiap substituent tu kita kena bagi number ini kita tahu and then kalau banyak uh, substituent, for example macam uh, kemarin kita discuss fluorine ada tiga. So maksudnya kita akan guna trifluoro, okay? Kita tak sebut fluoro, fluoro, fluoro tiga kali kita sebut trifluoro. So di untuk dua, tetra untuk empat, penta heksa ni lima enam lah, okay? And then uh, substituent group should be listed alphabetically, okay? Kita akan prefer untuk start tulis tu, uh, kalau ada antara ethyl dengan methyl, so which one sepatutnya kita tulis terlebih dahulu. Ital. Ital. Yes, It, okay. Kita kena ikut alphabetical order A, B, C, D tu sampai Z tu kan. Okay, so E dululah baru M. So that's why kita akan tulis Ita dulu baru Mital. Okay and then uh, subtituan group. Okay, and tu settle. Lepas tu, okay. Ini penting juga. Mungkin ramai ada juga yang tak perasan. Uh, kalau kita ikut alphabetical order tu, ada certain alphabetical order kita tak kita ignore. For example, di, tri, tetra, sector ni kita abaikan. Contoh, kamu ada secondary butyl. Okay, kamu nak ikut alphabetical order mana? Kamu nak tengok huruf S ke kamu nak tengok huruf B? B. Hmm. Okay, so this one B. dia cakap B. kita abaikan sector semua tu. So, maksudnya kita tengok yang B ni lah. Okay, bukannya kita tengok S. Sama juga di tri tetra ni kalau kamu rasa banyak nak hafal yang ni kamu hafal yang ni je lah okay. So kiranya yang kita ambil kira alphabetical order yang macam cyclo contoh lah cyclopentane. Okay kita tak tengok P kita tengok C. Okay so cyclo, iso, neo kita ambil dia punya huruf yang depan ni. Okay alphabetical order dia. Okay, ini penting. Okay, sebab kadang-kadang keliru juga. Lepas tu, if the location of two different substitute is the same from both and assign the lower number to first. Okay, ini logik lah. Okay, kalau kamu kira dari kiri ke kanan, uh, kamu tu, CH3 kamu tu di... Contohlah, kamu ada main chain dekat sini and then CH3 kamu tu di carbon number 3, contoh. Lepas tu yang satu lagi carbon number 3 juga tapi CH2, CH3. Kalau kamu kira dari kanan. So maksudnya kita kena ikut alphabetic order lah. Kita prefer yang huruf macam ni ital, ini ital. Kita prefer yang E tu untuk ada lower number than M. Okay tapi ini tengok keadaan juga. And then state the position of substitute and name the hydrocarbon. Okay so itu ringkasan. Okay about Uh, naming of alkene. Okay so next ini adalah dia punya nama subtitle ni saya tengok tak ada masalah. Okay just make sure your spelling. Okay saya tengok spelling ramai yang salah. Contoh spelling yang saya jumpa salah adalah butyl. Macam mana nak ajar butyl? B U T Y L. Yes. Okay B U T Y L. Tapi saya ada jumpa ini yang betulnya saya ada jumpa B U T H Y L. Okay, so tak boleh lah. Okay, so dalam chemistry kalau naming macam-macam ni wajib ejaan betul. Okay, kalau ejaan salah dia kira salah. Okay, so benda-benda tu uh, tak ada apa. Ini yang tricky sikit lah. Okay, yang selalu masuk exam ini ini. Okay, so tapi tak mustahil lah juga untuk yang lain masuk. Okay. Next, kita terus tengok kepada soalan try this lah. Okay, so you can check your answer. Okay, so keluarkan kamu punya tu. Cuma saya perasan saya, yang hantar dekat saya mainly bukan hantar yang notes yang saya bagi. Kamu macam tulis atas kertas. Kenapa eh? Tak dapat nota ke? Ataupun kamu tak nak conteng nota kamu ke? Saya pun tertanya-tanya. yang hantar totally tulis atas kertas tu. Ada yang belum dapat nota kah? Risau pula saya. Okay so tak apalah ha, kalau yang belum dapat tu kena dapatkan lah sebab kamu bayar kan benda tu. Okay, so... Tak jumpa nota simpan mana. Itu problem besar. Okay. Saya punya nota zaman matrix saya masih ada sampai sekarang. Okay, so... Uh, simpanlah, simpan. Okay, simpan dalam file ke. Okay. Alright, and then this one. Okay, try this one. Try this one. Okay, kita tengok this structure. Okay, ini ramai juga yang fall into the trap. Okay, dia tengok je cyclic structure. Dia terus letak cyclic structure ni as parent. Okay, kita tak... Boleh macam tu lah. You have to check. Always check. Sometimes this cyclic structure can be parent. Sometimes tak perlu pun dia jadi parent. Okay dia boleh jadi juga jadi substituent. Okay macam mana nak tahu you have to count lah. Okay so this cyclic structure consists of 1, 2, 3, 4 carbon. While this one 1, 2, 3, 4, 5 carbon. Okay so obviously yang the longest one yang akan jadi parent. So inilah dia punya parent chain dia. Okay so 5 carbon kita panggil sebagai apa nama dia? Pentin. Pentin. Hmm, pentin dah ada kan sini. Okay so pentin five carbon. Lepas tu start numbering saya tengok kalau numbering dari kanan ke satu dua tiga. Okay lepas tu kari kiri pun satu dua tiga jumpa substituent. So tak ada masalah dekat situ. So three dash cyclobutyl pentin. Okay and saya tengok ramai yang tulis dekat sini dia macam ada space tau. Uh, so Kadang-kadang saya tahu kamu tak kamu dah cuba untuk make sure tak ada space tapi kadang-kadang saya nampak macam memang ada space ah ha, macam tu. Okey tak boleh eh kalau kamu buat ada space macam ni salah. Okey sebabnya chemistry kalau untuk naming, IUPAC nomenclature dia punya rule adalah antara huruf dengan huruf letter and letter mesti tak ada gap. Okey tak ada space tu. Alright, and then antara number dengan huruf ada dash. Okay, antara number dengan number, koma. Alright, so itu dia punya rule lah. Okay, so that one settle, tak ada masalah saya rasa. This one. Okay, so this one, uh, first thing saya dapat this question, saya kira lah. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, saya kira macam tu. Okay, 6. Okay, ngam. So ramailah yang saya tengok, dia terus ambil ini sebagai parent. Okay, tapi memang betul pun memang parent dia hexane kan. Tapi kita kena cuba kira setiap jalan yang ada. okey untuk make sure kita punya longest chain ataupun parent kita tu adalah yang betul punya. So kalau saya kira daripada sini 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini pun C juga longest carbon chain juga. okey tapi yang mana yang patut saya pilih Okay so tadi ada satu rule Yang cakap kalau kamu jumpa Dua keadaan yang longest carbon Chain dia boleh Macam yang ni boleh ke atas 6 carbon Yang straight pun 6 carbon So apa yang Menentukan yang mana yang betul So macam mana pilih saya nak pilih Yang boleh banyak Yes. okay. Diana dengan Vivian cakap pilih yang banyak substitute. Okay, so itu rule dia. Saya tengok ramai lah yang bagi nama betul, tapi mm, dia punya parent dia salah. Okay, bukan yang straight ni, tapi parent dia yang naik atas ni. Okay, kalau kita nak conteng dia color merah. So this is the parent. Okay, alright. So banyak subtituen sebab kalau kamu ambil ini kita kira ada berapa subtituen? One, two, three, four, five subtituen. Okay. Kalau kamu ambil yang straight punya kamu ada one, two, three, four subtituen. Okay. So pening kepala dah tengok dia punya garisan banyak sangat. Okay kalau kamu ambil yang eh ni kan dah padam tadi. Okay so kalau kamu ambil yang straight ni Okay, so kamu ada one, two, three, four substituent. Tadi ada five substituent, so that's why kita prefer yang ini. Okay, so five substituent. So lepas tu kita tak ada masalah lah. Okay, saya bulatkan ni sebab saya nak make sure saya nampak betul-betul saya punya substituent tu. Okay, so ini carbon ada dua. So actually this one is ethyl. Okay, ini metal. This is also metal. Okay, ini pun metal. Atas, atas ni pun metal. Okay. So, kiranya kalau ikut alphabetical order, E dululah. Okay. So, and etal ni berada pada carbon number 4. Okay. So, 4 etal 2, 3, 3, 5 tetramethyl hexane. Okay. Lepas tu ada lagi satu. Kadang-kadang uh, ada lagi satu jawapan yang hampir-hampir betul. Tapi dia tersalah dekat mana tah? Dekat sini. So dia start numbering dari sini 1, 2, 3, 4, 5, 6 So kalau dia numbering yang hitam tu Nama dia akan jadi 3 um, ital Dash Lepas tu 2, 4, 4, 5 Tetrametal hexin. Okay so tak cukup ruang pula. Okay so this one salah Okay sebab kita kalau boleh kita nak subtitle kita tu dapat number yang rendah lah Okay so macam ni uh, Ita tu memang lah 3 tapi 2, 4, 4, 5 ni 4, 4 ni adalah number yang besar Okay so ada dua subtitle yang number besar So compared to this one ini prefer lagi lah Okay tapi mungkin ada juga yang fikirkan tadi kan ada satu rule Ingat tak? This rule here. Okay. Kalau ada dua substituen daripada both end kamu kira number dia sama uh, kamu kena bagi lower number untuk substituen yang ada lower alphabetical order. Mungkin ada yang terfikir itulah kot. Dia ingat E, E so E number yang rendah. Tapi dia tengok keadaan lah like, itu yang saya cakap dia tengok keadaan like this one actually antara alphabetical order and numbering, numbering is much more important lah. Okay so kita tengok dalam keadaan ni dia punya total number yang numbering ni lebih kecil lah. Okay so kat total ni dia punya number ni 2445 ni compared to this one lebih ini lebih kecil terbalik pula cakap. Okay so kita prefer this one. Tapi tak perlu risau sangat. Ini saya bagi pelbagai example yang nampak complicated sebab nak latih kamu punya konsep. But later on in exam, dia tak adalah keluar yang complicated macam ni. Okay. Alright. So next one is this one. Try this three. Okay. Ini parent dia. Ah, Ini pun ramai yang ambil. Ini straight forward ni je parent dia. Okay. Tak boleh lah. Ini one, two, three, four, five, six. Okay. Six juga. Tapi macam tadilah, we have to choose yang banyak subtitle. Sebab kalau kamu ambil yang straight punya, your subtitle ada satu, dua je. Okay, if you take yang the other way, your subtitle ada one, two, three, four subtitle. Okay, so kita prefer yang itulah. Okay and then numbering obviously you have to start from below. Okay number one sebab kalau kamu start dari atas one, two, three baru jumpa subtituen. Lepas tu four, five. So maksudnya subtituen kamu number three, number four and number five. So which is you can if you compare with this one you can see the number is very big lah. So kita prefer yang small number one. Okay so that's why I start numbering dari bawah. Okay so itu pun tak ada masalah. Saya highlight konsep sahaja. Okay. Oh cuma um, Cara nak bagi nama nantilah saya tunjuk yang the try this five Okay so this one okay ini structure yang complicated Structure macam ni usually saya akan try and error lah Saya cuba satu dua tiga empat lima enam tujuh Okay Masa so, saya start dari sini pula One two three four five six oh seven juga Okay Kalau saya sini one two three four five six seven Okay so banyak tiga jalan Okay, so macam mana ni? Okay, so kalau saya ambil ini sebagai parent, saya ada satu, dua, tiga substituent. Okay, so kalau saya ambil yang saya ambil ni, saya ada one, two, three, four substituent. Okay, I can see that I have another root, this one. But I think the same result, one, two, three, four substituent. Okay, so sama je lah. So ini yang diterima lah. Okay so kita start daripada bawah pengiraan sebab kalau start dari atas nanti number yang substitute ni akan jadi number besar. Okay so kita dapat this structure here. Okay so macam metal ada tiga so ulanglah tu koma four koma five dash try metal heptin. Okay ada soalan so far try this one sampai try this four. Tiada miss. Tiada miss. Okay, alright. So next, ini ah ini adalah yang paling penting. Okay, kalau lah saya tengok kamu salah tradis one sampai tradis four saya macam, okay tak apa. Mungkin soalan tu terlalu complicated except for tradis one lah. Actually tak susah pun. Tapi kalau tradis five ni saya tengok kamu salah, ini saya akan risau. Okay, sebab apa saya akan risau? Sebab dalam exam, especially for paper 2 lah. Okay paper 2 ini yang penting sebab kalau dalam paper 1 Sekarang kan dia asingkan kan yang level senang Ini kalau dia bagi structure dia suruh bagi nama Itu usually contribute just one mark Okay so kalau kamu tak boleh bagi nama Dia tak bersambung dengan soalan lain Okay sebab kamu dah tahu structure tu macam mana so tak ada masalah But this one ini problem Okay kalau yang tak dapat draw Okay so jom kita saya padam this one Okay so let's say lah macam mana nak draw Okay so cara nak draw Okay dekat sini kita baca soalan dulu Dia kata draw the structural formula according to the name And state the correct name of the molecule according to IUPAC Okay so this is the name given yang dia minta kita draw But the name given is incorrect lah Okay nama dia nama yang salah sebenarnya Tapi walaupun nama yang diberi ni nama yang salah We can still draw kita boleh draw cuma nanti kita akan figure out lah oh sepatutnya bukan macam ni nama dia nama dia macam ni sebab apa sebab sekian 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 okey so cara nak draw okey first thing if you want to draw something you will need to start dengan apa kena start dengan parent name yes parent name. good okey kena start dengan parent dia okey so always start dengan parent okey like this one have Okay. So you can use any kind of structure yang kamu familiar with. Okay. Kalau saya, saya pakai skeletal lah senang. So one, two, three, four, five, six, seven. Okay. So lemak buruknya. Okay. So kita dah becat satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Okay. Sebab saya kira ada yang lapan. So saya pun pening. Tak apalah. Lepas tu saya kira lain benda-benda lain pun dia memang salah. Okay. So tujuh karbon. Okey ngam. Okey lepas tu dia kata at karbon number two ada isopropyl, karbon number three ada metal. Okey so it, it's it is up to you. You want to start number one kamu dari kiri ke kanan ke? Kalau saya saya habit saya saya suka start dari kanan. Okey so tak apa. Dari mana pun tak apa. Okey so at karbon number two ada isopropyl. Okey so the shape of isopropyl macam huruf Y. Okey. So ini isopropyl saya berada pada carbon number 2. Okay and then next one at carbon number 3 ada metal. So saya pun tariklah metal. Okay so settle. This is my drawing. Okay complete dah. Senang je nak draw. Okay lepas tu daripada drawing ni kita kena figure out apa yang menyebabkan dia kata nama ni salah. Okay so macam biasa kita figure out seolah-olah macam kita nak bagi nama. Kalau kita tengok eh structure ni memang lah ini panjang tapi macam if we go this way dia macam lagi panjang. Okay. So kita cubalah kira. So let's say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. It turns out sebenarnya the longest carbon chain dia adalah 8. Okay. Bukannya 7. So dari situ kita dah nampak dah oh itu yang salah dia. Okay. So kita betulkan. Okay, so kita tahu the parent name is octane. So, kita tulis octane dulu. And then we need to identify the substituent yang ada. So, ini ada satu, dua, tiga substituent. And ketiga-tiga substituent tu adalah? Apa nama dia? <tik> metal. <tik> okay, so metal. So, carbon number? Two, <tik> three. Ya, yeah, two, three, four. So, kita pun jadilah nama dia adalah two, three, four, try, metal. Oh, wow. tak cukup ruang. Okay, so try metal octane. Okay, ha, so itu dia punya nama lah. Macam tu. Okay, so settle untuk A. So next one, B. Sama juga kita akan start macam tadi. Kita always start dengan parent dia. The parent name is butane. So four carbon. So kita pun buatlah One, two, three, four. Okay. Skeletal always check lah. Dia punya carbon kadang-kadang kita terlebih. So empat carbon and then dekat carbon number two ada secondary butyl. Okay, so kalau saya start numbering dari kan kiri, number two saya dekat sini. So dia kata ada secondary butyl, secondary butyl kena ingat lah structure dia macam mana. So saya ingat dia macam ni. Dia ada empat carbon. Lepas tu carbon yang secondary ni yang bonded dengan parent. Okay so ini satu, dua, tiga, empat. Okay so this is secondary butyl. Okay lepas tu bila tengok yang ni kita kena figure out nama yang betul. Okay so kita tengok sekali lagi adakah longest chain dia butane. Tidak. Hmm, tidak kan? Dia macam ada another option. So kita cuba. So kita cuba kira 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So 1, 2, 3, 4. Lepas tu kalau sini 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha ah, okey so tadi ingat kan 5 dah paling paling panjang rupanya ada lagi yang lagi panjang iaitu 6 so one okey one number 1 dari sini 1 2 3 four, five, six. Okay, so six carbon, that means the parent name is? Hexane. Yep, hexane. Okay, and then kita ada dua substituent and dua-dua metal. Okay, so kalau kita start numbering dari bawah ni, number one, lepas tu number three kita akan jumpa the first metal. Okay, kalau dari atas one, two, three pun jumpa the first metal. That means dia tak kisahlah dari mana pun sama aja. In this case, dua-dua subtitle pun sama. So, kita punya nama akan jadi 1, 3. Yes, 1, 3, dimetal, hexane. Okay, macam saya cakap tadi, tak ada gap. Okay, so rapatkan dia. Okay, so 1, 3, dimetal, hexane. Settle. Okay, so macam itulah. Ha, ability untuk draw this structure ni lagi penting. Sebab apa? Sebab kalau kamu... Ni tahun berapa punya eh, SEM 1. So SEM 2 mana soalan PSPM. Kita tengok. Hmm. Given structure. Okay ha, so macam ni dia bagi propane. Dia tak bagilah structure propane tapi takkanlah tak boleh draw propane kan. Okay dia tak adalah bagi yang susah sangat. Ha, ni one chlorocyclobutane Tapi at least dia bagilah structure for this one Kadang-kadang dia bagi kadang-kadang dia tak bagi Tapi tak adalah soalan yang Very complicated one Okay so Kena tahu Okay ha, ni propanoid Propanoid phenol ha, so kena tahu lah Pentanoid bromobutane Buta semua ni kena tahu The structure okay ha, So itu pentingnya naming Okay sebab kalau tengok Dekat soalan dia tak ada pun bagi apa orang panggil uh, dia tak ada pun minta naming dalam ni sebab naming tu akan masuk dalam UPS kamu okay so itu contoh-contoh lah macam ni dia dah bagi dah uh, apa structure so okay tak apa okay and then uh, kalau macam chapter 4 kamu rasa macam tak masuk exam kan tapi kalau kamu tak kuasai betul-betul content structure macam mana kamu tak fahamkan betul-betul, then you will struggle dekat sini lah macam mana kamu nak draw this structure. Okay, kamu kena faham. Okay, ah, ni. 2-Phenyl-Ethanoic Acid. Ah, so, benda-benda macam tu. Okay, so settle. Saya nak tunjuk contoh je yang tu. So, kita back tu kita punya ni. Okay, so that is miss, for. Ya. Yeah. Yang try this 5B tu. Um, one, three ke three, four? Eh, sorry, sorry. Three, four. Thank you. Hmm, apa? Suraya. Okay, so three, four. Mabuk dah ni. Okay, so three, four dimethyl Alright, so next one adalah cycloalkane. Okay. okay, untuk cyclic structure pula, Hmm, lebih kurang je konsep dia cuma dia cyclic structure ni kadang-kadang jadi parent kadang-kadang tak jadi parent okay so kita tengok try this one okay ini senang kacang sangat lah ni okay so cyclobutene lah obviously there are four carbon okay so kalau cyclic structure kita just tambah the word cyclo and then butene lah empat carbon okay so this one 1, uh, one two three four five so ini adalah pentene okay tapi cyclic so cyclo pentin and then ada bromine. Okay so bromine ni since dia satu je substituent dekat sini kamu nak tulis 1 dash bromo cyclopentane pun betul. Kalau kamu tak nak tulis 1 kamu nak tulis bromo cyclopentane sahaja pun betul. Saya faham lah. Okay sebab usually kalau cyclic structure number 1 kita akan start dari substituent lah usually sebab kita nak make sure substituent tu number yang rendah. Okay And then next one, okay, this structure, ah, uh, one, two, three, four, five, six. Okay, so ini six carbon dekat luar, the longest one dia adalah dua carbon. So, kita prefer yang enam carbon ni lah untuk jadi parent. Okay, so cyclohexane adalah parent. And then this one, okay, ini saya jumpa pelbagai jawapan juga. Ini sebenarnya adalah isopropyl. Okay, sebab kalau kita draw dalam bentuk skeletal dia, dia akan jadi macam ni. Okay. So sini yang ch tu sini CH3, sini CH3. Okay. So isopropyl cyclohexin. Okay. Tak payah ada jumpa ada yang tulis hmm, metal. Metal, ital, something like that. Okay. Metal, ital, sunny. Okay. Tak payah. Okay. Dia isopropyl. Okay. So next one adalah ini okey ini pun sama juga ini dua carbon je dekat luar so this one six carbon so yang six carbon ni akan jadi parent so parent dia adalah cyclohexane and then uh, okay so now we have two substituent okay kita tahu rule dalam cyclic structure adalah kalau dekat sini dia cakap uh, kalau satu substituent je tak nak letak number ke tak letak number pun tak apa. Tapi kalau ada dua substituent, numbering of carbon atom begin dengan substituent according to alphabetical order and direction that give the next substituent lowest possible number. Okay so maksudnya dalam kes kita, kita kena start numbering sama ada daripada carbon ni ataupun daripada CL lah so that kita akan dapat number yang rendah untuk kedua-dua substituent. Okay. Tapi kita kena ikut alphabetical order. Dia kata kalau dalam keadaan yang macam ni. So di substituent CL kita panggil. Chloro. Ya. Yeah. Okay. So chloro. Okay. And then this one. Dua carbon substituent. So kita panggil E. Ital. Yes. Ital. Okay. So chloro dengan ital. So alphabetical order dia yang mana dulu? C ke E? C. Yes, C lah kan. Okay, so bila C, so that's why kita start numbering number one daripada CL. Okay, lepas tu dia kata pusing ikut arah yang akan menyebabkan the next substitute tu dapat number yang rendah. So, kiranya kena pusing yang inilah one, two, three. Jangan pula one, two, three, four, five. Nanti substitute kamu tu akan number five. Kita tak prefer. Okay, kita prefer number yang lebih rendah kalau boleh. So ini 1,3 lah Okay so 1 chloro 3 ethyl cyclohexane Okay so itu dia punya answer Okay so next one Ini dua-dua substituen dia adalah benda yang sama Cl, Cl So senang lah Okay so ini obviously akan jadi number 1 Ini number 2, number 3 So 1, 3 di chloro Sebab ada dua chloro And then followed by the parent name cyclohexane Okay. And then next one. Okay. Try DC. Okay. Ini pun ramai juga yang terperangkap dengan perangkap yang saya sediakan. Okay. Hmm. Kan apa parent tu always yang longest continuous carbon chain. Okay. Tak kisahlah. Tengoklah keadaan dia juga. Okay. Macam ni ramai yang terus conclude kan kata cyclobutane ni parent. Tapi dia tak perasan tapi dia perasan je dia tulis pentil mungkin dia tak ingat kot okay rule untuk parent ada yang longest continuous carbon chain so ini one two three four five carbon so ini one two three four carbon so yang five carbon ni akan jadi parent okay and then dia pentin parent dia lepas tu uh, this one you have to option lah number one dari kiri ke number one dari kanan Dari kiri. kiri. Hmm, obviously kiri lah. Sebab kalau saya ambil dari kanan apa jadi? Nombor dia lebih besar. Ya, um, kita akan menyebabkan this substituent have a, apa big value of number dia lah. Okay, so tak nak. Okay, so what we want is we want smallest number possible for the substituent. Okay, so that's why over here should be number one. Okay, so one cyclobutyl pentane. Okay, ini kena letak number lah. Okay, sebab dekat pentane tu, cyclobutyl tu boleh di mana-mana. Okay, dia boleh di carbon one, dia boleh carbon two, dia boleh carbon three. So, kena state kan dekat mana. Kalau kamu letak cyclobutyl pentane, dia macam kurang tepat sikit. Okay. Dia lain sikit lah daripada case yang tadi. Yang case ni lain sikit. Ini sebab cyclic memang rule dia number one always dekat substituent. Okay and the next one is this structure here Okay ini saya rasa ramai yang dapat figure out ini adalah Parent sebab nampak panjang dia tu Okay and then parent dia eight carbon so obtain Okay lepas tu kita kena fikir nak kira number one tu dari kiri ke dari kanan Lepas tu cubalah okay one two three jumpa substituent Okay One, two, three, four, five Baru jumpa the first subtituan So obviously kita punya subtituan nanti akan jadi number five and six So besar So kita tak nak So that's why saya start numbering from the left Okay so that my metal is number three My cyclopentyl is number four Okay Ah, uh, okay, kalau kat sini kena fikir pun juga Okay, antara C dengan P kita nak tengok alphabetical order Kita nak tengok C ke kita nak tengok P Baru tadi kita discuss ini. ni C. Hmm. Ya, yeah, cyclo, iso dengan neo kita kira dia punya number depan eh huruf depan tu. So C. So antara C dengan M sebab kamu ada mita sini. Okay so C dululah. So 4 cyclopentyl 3 methyl octane. Kalau ada yang letak 3 methyl 4 cyclopentyl octane salah lah terbalik. Okay kena ikut alphabetical order. Okay so next one this structure so saya padam Okay. Saya tahu surat macam ni panjang macam apakah ni. Okay tapi boleh je kita draw. Okay so first macam tadi kita always start dengan parent. Okay parent dia yang hujung ni cyclohexane. Okay kita pun draw lah cyclohexane. Cyclohexane 6 carbon eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay double check. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Right and then next, next one number one ada dua metal carbon number five ada cyclopropyl carbon number two ni okay so kita tengok lah okay let's say ini number one saya ini number two number three four five six okay so my carbon number one ada dua metal so saya buat satu dua metal like that okay and then at carbon number five saya since saya decide sini number five adalah cyclopropyl Okay, cyclopropyl, cyclic structure, ada tiga carbon. So, bentuk dia macam? Segi tiga. Segi tiga. Yes. Okay, segi tiga, triangle. Alright, so kita pun draw lah triangle. Okay. And then, next one. At carbon number two ada third butyl. Okay, third butyl pula. Okay, third butyl ni saya ingat dia simbol dia macam cross tu. Okay, so dia ada empat carbon. One, two, three, four. And carbon yang dekat, yang bonded to parent ni adalah carbon yang tertiary. Okay, so that is third butyl. Okay, so inilah structure dia. Eh, carbon number two. Kenapa saya draw number four? Okay, so sini. Ah, ha, so, okay. Alright, so ini adalah structure dia lah. Okay, ada apa-apa soalan? Okay, ada Okey, so kalau tak ada, saya stop dekat naming ni je dulu untuk kita punya syllabus lah. Okay, nanti saya sambung yang the rest one. The next yang saya nak sambung hari ni adalah this one. Okay, so ini experiment to result and calculation kamu lah. Okay, so kita tengok balik our lab manual kalau kamu ada buka balik. Okay, tak apa kalau tak ada dekat sini ada. Okay, hari tu saya dah cakap kan. Okay kita eksperimen tu kita punya objektif saya always baca objektif so that saya tahu apa nak kira determine heat capacity of calorimeter lepas tu nak cari heat of neutralization okey maksudnya nak cari c untuk calorimeter nak cari delta h neutralization okey so this experiment consists of two part okey part a and part b okey so apa data yang perlu nak record depend on the procedure lah Okay, first setup ni tak ada kaitan. Okay, lepas tu dia kata measure the temperature T1 of empty calorimeter. That's mean in your result, you should have T1. And your T1 tu adalah measure of empty eh measure pula temperature of empty calorimeter. Okay so that's why dekat sini saya ada uh, temperature of calorimeter T1 dan dengan nilai adalah in this case 29 degree Celsius. Okay and then next one apa lagi pipet ni tak apa heat the beaker lepas tu pour the hot water close the lid immediately and measure the initial temperature okay so the next thing that I need to record is I need to record the initial temperature of the hot water okay yang saya masukkan dalam ni okay so saya pun tulis lah initial temperature of hot water which is my T2 equal to this value here yang saya buat experiment okay And then next one, observe the decrease in temperature for two minutes, record the temperature that remain constant. Okay. So dia suruh kita observe the decrease in temperature for every 10 min 10 second for two minutes. Lepas tu dia suruh record the temperature yang remain constant as T3. Okay. So kita tak boleh lah main observe tengok je. Macam lah kita hafal every single value tu kan. Okay. So tak boleh. So what have what you should do adalah kamu kena create this table like this. Okay. And Two minute consists of 120 second. So saya pun buatlah this uh, table here. Time interval, unit the second. Okay and temperature degree Celsius. So saya tulis siap 10, 20, 30, 40 seconds, 50, 60 seconds sampai lah 120 seconds. Okay betul kan? 120 seconds is 2 minutes. Okay. And then saya record. Okay, the first 10 second the temperature yang tadi 51.5 tu dah drop jadi 50. Okay, the next 10, 10 second jadi 50. The next 30, apa tu 10 second lagi 49.5, 49.5, 49.5. Uh, cukup satu minit temperature tu drop lagi jadi 49. Lepas tu 49, 49, 49, 49, 49, 49 sampai habis 2 minutes. Okay, so my question is what is my T3? What is the value of T3? 49. 49.5, 49 ke 50? So, ada yang dah jawab. The answer is 49. Okay, sebabnya kamu tengok balik dia kata record the temperature that remain constant. So, you have to choose temperature yang paling banyak constant lah kiranya yang yang keep on berulang the same value. Okay so your T3 here kalau berdasarkan data eksperimen ni should be uh, 49 lah. Okay. Right, so inilah data yang perlu direkod untuk part A. Okay, so kalau kita tengok balik, kita tengok balik ada lagi tak data yang kita kena record Dah tak ada dah. Uh, procedure number 7 dia suruh calculate ataupun determine lah heat capacity for the calorimeter. Okay so itu untuk part A punya result sahaja. Okay belum calculation lagi ya. Eh? Okay so kita tengok part B punya ni pula. Okay so part B punya result. Apa yang patut kita record? Okay so part B dia kata pipet NaOH masuk dalam kalorimeter and then uh, HCl dalam beaker. Lepas tu dia kata record the initial temperature of each solution. So that's mean dalam result kita kena ada initial temperature of Initial temperature of solution apa? NaOH, okay, good. And then another one, initial temperature of ACL, okay. Ha, so kena kena boleh faham lah ni, okay. Alright, so kita kena ada dua benda ni. Okay lepas tu dia kata without removing the thermometer leave the lid slightly and quickly pour Okay itu tak ada data yang perlu record and then quickly replace lepas tu stir the solution and record the maximum number and maximum temperature reach Okay so the next thing that we need to record adalah maximum temperature Okay maximum temperature Okay bila NaOH dengan HCl ni reacted apa jadi pada temperature dia makin rendah ke makin tinggi ke Makin tinggi. Makin tinggi sebab? Neutralization. Because neutralization will release heat ke absorb heat? Release. Yes, good Suraya. Okay, so and neutralization antara HCL and NaOH dia akan uh, tak kisahlah antara apa pun tapi neutralization will always release heat lah. So bila release heat that's mean we can expect our maximum temperature ni to be higher than the initial temperature lah. So itu yang kamu kena record. Okay, at least tiga benda tu. Lepas tu kena buat pengiraan. So saya tengok apa yang saya record. Okay so saya record initial temperature NaOH, initial temperature HCl. Okay lepas tu saya cari average juga sebab uh, nanti saya akan guna dalam pengiraan tapi somehow saya punya NaOH HCl saya sama. Okay and then maximum temperature of solution saya dapat 37. Kiranya daripada 31 tu uh, bila berlaku neutralization saya tengok paling maximum yang saya tunggu naik 37 je. Okay and then saya kena cari delta T Okay sebab apa delta T sebab kita akan guna dalam pengiraan kita Okay so ini yang saya perlu record lah Okay so settle for result Okay next one is calculation Okay alalang saya buat dekat bawah ni lah Okay sebab senang saya nak refer Okay so calculation Okay so nak kira apa always refer balik kepada manual ataupun nanti kamu punya tu tengok balik video kamu apa yang dia suruh calculate. Okay like this one part A dia suruh determine heat capacity of calorimeter. Okay so eksperimen ni kamu dah faham. Eksperimen ni basically empty calorimeter dia tambah dengan hot water. Okay lepas tu apa yang dia buat adalah dia tunggu every 10 second dia tengok apa temperature yang Uh, baru untuk hot water tu. So kalau berdasarkan data, we can see that the temperature drop lah. Okay. So the temperature drop because what happen? Apa yang menyebabkan temperature to drop? Kenapa temperature of hot water to drop? heat release, heat loss to surrounding. Yes. Okay. Betul. Okay. So, dalam kalorimeter tu, okay, walaupun dia bertutup kalorimeter tu, tapi hot water tu dia tetap uh, dia punya temperature dia tetap berkurang sebab heat is released to surrounding. And since dalam kalorimeter kita assume surrounding dia bukan surrounding. Uh, surrounding dia kira-kira terkawal lah. Dia tertutup. So, maksudnya yang absorb the heat release from the hot water tu Siapa yang absorbs? Apa surrounding? Calorie meter Yes, calorie meter Okay, kita assume no heat loss to environment lah Okay ah uh, so kiranya heat loss by the water ataupun heat release by the hot water is absorbed by the calorimeter. Okay. So kita nak guna that information sebab kita nak cari heat capacity kan. So kamu kena tulislah dia punya relationship tu. Heat release okay by hot water equal to heat absorbed by calorimeter. Okay, kenapa saya pilih calorimeter sebagai surrounding? Hmm. Okay, kalau dalam soalan kita akan tengok apa data yang dia bagi kan. Okay, sama jugalah dekat sini. Dekat sini kita tengok dia nak heat capacity of calorimeter. That's mean dia suruh kita anggap calorimeter tu ada sebagai surrounding. And dia tak mention about any other solution. So itu je lah yang absorb heat release by hot water. Okay, sebab ini dia pakai teori conservation energy lah. Kiranya heat energy tu dia tak terhapus. Dia on, dia akan transfer. Okay. So uh, hit release by hot water ikuni ni Okay so macam mana nak buat pengiraan ni Apa yang patut saya buat seterusnya Ini idea Hmm, macam mana ni? Nak uh, apa, apa? Lab test Jumaat ni Esok lah Jumaat ni apa Okay so macam mana this one Heat release by hot water equal to heat absorbed by calorimeter. Okay saya punya tujuan ataupun kita punya tujuan untuk part A adalah untuk cari heat capacity of calorimeter. So maksudnya any idea what should I write over here? Formula oh. ke Miss? Yes, good. Formula. So formula apa? MC delta T. Okay, MC delta T ke C delta T untuk kalorimeter? C cat. C, cat. Yes, cat. Okay, good Vivian. Okay, so we have to use cat. Okay, sebab soalan minta heat capacity. Ingat balik, heat capacity is capital letter C. Okay, so maksudnya kena pakai cat. So dekat sini kita punya formula adalah C, C delta T. Okay so settle. Tapi kita ada ke nilai heat release by hot water ni? Dia ada. Value? No, kita tak ada. Okay, kalau kita letak Q dekat sini lagilah problem sebab kita tak ada pun the value of Q. So, apa suggestion kamu? Kita tapi kita ada data ni pasal hot water. MKS. Ya, yeah. okay. So this time kita kena calculate dia. So M C delta T. Okay, so M tu adalah M water, C water, delta T. Okay, so M equal to cat. Kita kena buat pengiraan macam ni. So kita punya tujuan adalah nak cari ini. Okay, C C tu. Okay, so mass of water. Do we have mass of water? Kita ada ke mass of water? Kita tengok balik dalam ni. Kalau dalam record kita ni tak adalah mass of water tapi kita baca dekat sini kamu rasa what is the mass of water? Fifty gram. Kenapa fifty gram? Macam mana ni? Kalau soalan ni because 50 ml. Yes. Good. Okay. 50 gram sebab inilah. Okay. So, kita soalan beza antara eksperimen dengan... Soalan adalah soalan kita nampak clear tau dia bagi. Tapi uh, ini more to application. So kita kena faham-faham lah. So contoh ini dia kata dia pipet 50ml of distilled water into 100ml beaker. So maksudnya kamu ada satu beaker, size beaker tu 100ml. Tapi dia pipet masuk dalam ni 50ml of water. So kita belajar density of water adalah 1 gram per ml. Okay so bila 1 gram per ml, so maksudnya mass of water tu adalah 50 gram juga. Okay so... Kita dah ada dah mass of water. Mana atas tadi. Okay so kita boleh substitute dekat sini. Okay so the mass of water is 50 gram. Okay so specific heat capacity of water. Ini nilai yang sama je lah which is 4.18 joule per gram per degree Celsius. Ini kalau tak ingat kena refer kepada constant yang saya bagi list of constant masa awal-awal dulu tu. Okay lepas tu how about our delta T? Okay, so delta T kita, what happen adalah bila hot water ni mula-mula panas sangat. Lepas tu, uh, dia drop. So delta T saya macam mana? Saya nak ambil nilai apa, tolak apa? Hmm, cepat, masa nak berlalu ni. 51.5 minus 49. Yes, good. Okay. Alright. So kita kena ambil ni lah initial temperature hot water tolak dengan temperature hot water tu after 120 second tu. So dekat sini 51.5 minus 49 degree Celsius. Okay. And then CC, delta, CC tu yang kita nak cari. Okay. How about delta T for kilometer? Adakah sama 51.5 minus 49? Tidak sebab kalorimeter tu pada awalnya tak adalah panas sangat kan dia 29 je tapi finally dia dia jadi 49 juga so maksudnya kita kena ambil 49 minus 29 okay and then kamu akan dapat your cc okay so saya dapat 26.125 joule per degree Celsius. Okay, nanti double check balik. Okay, so that is my CC lah. Okay, settle. Okay, so itulah cara pengiraan dia daripada data yang dia bagi. Okay, so next one kita tengok ini, kita tak ada masa dah. Saya lajulah. Okay, so this one kita nak cari enthalpy. Okay, kita nak cari delta H kalau siapa yang masih ni, kita nak cari delta H neutralization. Okay, nak cari delta H, usually we need to find apa dulu? kita kena cari Q dulu okay. so dekat sini um, macam mana ni macam mana ni ok so kita bayangkan what happen to the reaction Okay, so what happen adalah uh, NOH dalam ni kita masukkan HCL lepas tu kita tahu temperature tu akan naik Okay, so maksudnya dalam ni berlaku neutralization dan neutralization heat dia akan increase so maksudnya uh, bila heat increase maksudnya dia release heat lah Okay, so kita punya equation kita adalah heat release by heat release by apa? Heat release by neutralization. Okay, good. Alright. Heat release by neutralization reaction is absorbed by apa? Solution. By, solution. by solution. Okay. And another one? Yang baru kita kira tadi? Heat absorbed by Calorimeter. Ya, yes, yeah, sebagai calorimeter. So oh, itu function parameter. function part part A. Okay, function part A adalah untuk cari yang CC yang akan kita guna dekat sini. Okay, so Q yang kita nak cari. So this is Q. Okay, heat absorbed by solution. Okay, solution usually neutralization MCAT lah. Okay, MC delta T sebab kita anggap solution tu sama macam water punya data. Okay so untuk calorimeter since tadi kita dapat heat capacity so Cc delta T the formula okay so Q so mass of solution okay so next one okay tengok prosedur ni apa mass of solution T Ya yeah, kamu ada 25 ml NaOH, 25 ml of HCl and usually dalam neutralization kita anggap density solution tu sama macam water 1 gram so maksudnya 1 gram per ml so maksudnya 50 gram lah dia punya total okay so this one should be 50 gram of solution okay and then ni 4.18 kejap kamu ada kelas tak lepas ni? Ya, Miss. Okay, kalau tak ada saya guna about 5 minit eh, your time. Okay, so 4.18 joule per degree Celsius semua ni. Okay, and then delta T. Okay, so next saya nak kamu determine what is delta T. Oh, saya dah kira lah pula. Okay, so delta T for this reaction adalah nilai apa tolak apa ni. Yang dapat 6 degree ni. 37 minus. 31. Yes, minus average dia. Okay. Sebab kadang-kadang this value can be different lah. Okay. So 37 minus this value so dapatlah 6 degree Celsius. Okay. Alright. And then CC tadi. Okay. Itulah yang kita guna. Okay. So your CC from here 26.125 tu joule per degree Celsius digunakan dekat sini mm. Delta T 4 meter. Kamu rasa yang dalam kes ni lain ke? Dia tak ada sebut apapun kan? So, ini... Calorimeter 6 degree juga. Okay. So, ini sama. 6 degree Celsius. Okay. And then, carilah Q. Okay. So, sepatutnya kamu dapat 1404.75 joule. Okay. Alright, so ini Q, bukan delta H lagi. Okay, so nak cari delta H, kena guna formula Q over N tu lah kalau yang simplest one. Eh? Okay, Q adalah nilai ni. Okay, N in this case adalah number of mole. Number of mole of apa? Water. Okay, number of mole of water. Neutralization always number of mole of water kan sebab definition dia. Tapi kena tulis equation lah. Okay, tulis equation sebab ada markah ni. Okay, lepas tu NaCl plus H2O. Alright, lepas tu kita kena cari number of mole of H2O. So, kita kena kumpulkan data about HCl and NaOH. Okay, so NaOH one molar 25 ml. Okay, so saya pun record lah mana tahu tadi. One molar lepas tu 25 ml. Okay, and then another one I think the same. Okay, Mm, so ini pun 1 molar 25 ml. So maksudnya number of mole of HCl and number of mole of NaOH is the same lah. And since ratio dia sama 1 1 1 so number of mole dia sepatutnya sama juga macam number of mole of water. So saya terus clarify number of mole of HCl equal to number of mole of NaOH. Okay so molarity time volume. Molarity is 1 molar, volume is 0.025 liter. Okay, and then dapat 0.025 mol. Okay, and this number of moles turns out the same as number of mole of H2O sebab ratio dia 1. Kalau saya tak tahu dalam kamu punya apa nama lab test tu ratio dia berapa tapi kalau bukan 1, kena calculate lain lah. Okay, so ini number of mole of water kita dah ada. So, kita boleh guna formula delta H equal to Q over N So, our delta H equal to QQQ Q, Q kita tadi berapa? 1.404.75 Joule. Okay, divide with N, 0.025 mol. Okay, so delta H kita dapat berapa ni? 56.19 kilo per mol yang saya dapat. Okay, and then saya tambah negatif. Kenapa saya tambah negatif? heat release. Yes, from definition of enthalpy of neutralization, dia adalah heat release. Okay, so dia mesti negatif. Okay, so this is the answer yang dia nak sebenarnya. So, kita dah mencapai kedua-dua objektif lah. Okay, so ada apa-apa soalan about calculation part A, part B? So far tiada miss. Okay, alright. So kalau tak ada, tak apa. Okay, so apa yang saya nak adalah kalau kamu masih belum faham this part, kamu kena buat revision on subtopik calorimeter lah dalam chapter thermochemistry tu ada topik calorimeter so buat revision. Kalau kamu tak faham apa lah yang miss buat ni. Kenapa heat release by hot water absorb by calorimeter semua. Ha, so kamu kena faham benda tu. Okay, sebab saya tak apa calculation yang dalam kamu punya lab test pun saya tak pasti dia exactly the same ke tak ke okay value dia pun memang confirm lah different kan uh, so kena faham lah itu yang penting tapi ini secara roughly yang related to experiment 2 yang dalam lab manual lah okay so kalau tak ada apa-apa nanti boleh cuba buat pengiraan sendiri okay uh, lepas tu kalau ada apa-apa soalan boleh tanyalah Okay, so kalau tak ada apa-apa, saya rasa saya stop sini dah 10-3 minit dah. Saya dah ambil masa kamu. Okay, so thank you semua. thank, thank you. you.